Hai korang, mula masak stir fry lamb. So ni ada lamb ni, kita potongkan kecil-kecil macam ni. Dan boleh perapkan dengan sos barbecue, minyak bijan, black pepper. Dan kita gaulkan semua ni, kita perapkan ya. Sediakan bahan menumis. Bawang hola, bawang putih dengan halia. Kita tumiskan lamb tadi. Dan boleh tutupkan sebentar. Jangan lupa tengok ya, gaul-gaulkan. Kalau kering, tambah sedikit air dan kita masak lagi. Okay, bila rasa kering macam ni dan lembut, angkat keluar. Tumiskan bahan kisar tadi sehingga layu. Baru masukkan cili hijau. Balik-balikkan. Dah layu, baru masukkan lamb tadi. Okay, boleh tambah sedikit lagi sos barbecue. Rasa dengan garam. Balik-balikkan. Matikan api, baru kita taut daun bawang ni ya. Okay korang, stir fry lamb mori dah siap.